Ya, selamat pagi murid. Silakan duduk. Terima kasih, Cikgu. Nampaknya siap-siap sekarang ya. Topi pun ada. Oke, cantik tak topi itu? Cantik. Nampak tak topi itu? Nampak. Oke, kamu nampak topi itu? Ada apa yang terdapat pada topi itu? Bulu. Kalau dalam gelap nampak tak? Tak. Bagus. Sekarang kamu dengar apa yang saya nak jelaskan. Kamu akan ikut saja. Coba pejamkan mata. Pejamkan mata. Pada tutup mata pakai tangan kamu. Kedua belah tangan. Oke. Lepas buka mata. Oke. Saya nak tanya kamu, apa yang kamu nampak ketika ketika kamu tutup mata? Ada nampak apa-apa? Tak ada. Bila kamu buka mata ada nampak? Ada. Ini berarti kita dapat melihat menggunakan ataupun kewujudan apa? Cahaya. Bagus. Nampaknya murid-murid telah tahu apabila ada cahaya kita boleh nampak. Okey. Itu yang kita nak belajar pada hari ini, yaitu berkaitan dengan cahaya ya. Jadi cahaya itu sangat penting untuk kehidupan seharian kita ya. Jadi itu adalah satu tajuk yang kita telah pelajari sebenarnya. Jadi hari ini adalah kita nak buat satu lagi ulangan supaya kamu lebih faham tentang tajuk itu. Okey. Jadi seterusnya saya akan edarkan satu nota ringkas untuk kamu telaah benar-benar ataupun perhatikan, fahamkan betul-betul tentang satu kemahiran saintifik yang kita akan pelajari, yaitu kemahiran hipotesis. Jadi kemahiran itu ada dalam kita kerja ini, kamu kena siapkan baca, pastikan, dan kamu kena jawab soalan-soalan yang terdapat di dalam nanti ada soalan, nanti kamu kena faham dulu nota dia ini ya. Oke, sekarang saya akhirkan setiap soalan. Baik. Sekarang murid-murid kena mula telaah betul dengan hati-hati. Apa itu hipotesis?
Baik, kita sudah baca ya tentang hipotesis itu. Jadi apa yang kamu fahamkan tentang hipotesis? Satu orang akan coba jawab. Saya bagi kebebasan ya. Kamu coba Natasha. Ada di dalam itu coba baca apa itu hipotesis. Berdiri Natasha ya. Oke, nampaknya suara tak jelas, jadi kita bagi yang lain yang mau coba. Ya, nih Margaret, coba Margaret. Hipotesis kadang-kala ditulis sebagai hubungan di antara atau relationship di dalam soalan sains. Iya, bagus. Jadi itu yang pertama. Nah, jadi hipotesis sebenarnya dibuat sebelum kita membuat satu kajian, sebelum membuat eksperimen ataupun kajian yang kita buat. Kita mesti ada hipotesis dahulu. Lalu kita dapat buat kajian ataupun eksperimen. Kita nak menentukan sama ada hipotesis itu betul atau tidak. Jadi dalam kajian tadi kita akan menentukannya. Tuh. Ini didapati bahwa jangkaan awal sesuatu teori sebelum suatu hasil kajian sains itu diperolehi. Jangkaan awal kita ya. Jadi di dalam rajah ini kita ada langkah-langkah tertentu sebelum membuat kajian. Jadi langkah-langkah hipotesis itu sendiri gitu. Nah, yang pertama cari pemberi ubah yang dikenal pasti. Kemudian cari lagi pemberi ubah yang bergerak balas. Selanjutnya kaitkan hubungan antara dua pemberi ubah, yaitu pemberi ubah yang dimanipulasikan dan pemberi ubah yang bergerak balas. Barulah kita akan masukkan sama ada kita nak guna key ataupun kata kuncinya semakin atau jika maka baru kita buat ayat hipotesis. Baik, untuk kepahaman kamu lebih mendalam lagi, saya akan bagi kamu selesaikan soalan yang ada dalam lampiran C1B ini. Jadi kamu ada soalan yang agak senang lah. Jadi untuk itu sedang kamu bincang dalam kumpulan kamu sendiri. Sebab tidak ada kumpulan jigsaw yang memiliki tajuk ataupun tajuk atau ini latihannya soalan lembaran kerja yang sama Yang contohnya kumpulan B, dia berkaitan dengan cahaya boleh dipantulkan. Oke. Kumpulan yang ini cahaya boleh dibiaskan. Yang itu cahaya bergerak lurus. Itu contohnya tak sama. Lepas nanti saya akan minta kamu masuk ke kumpulan nombor pakar atau bergerak. Jadi sekarang kita selesaikan ini dulu. Oke. Boleh mula sekarang. Ini berkaitan dengan bahan lut sinar, lut cahaya dan lengkap. Nah, jadi coba kamu jawab. Katakan, oke, bagus. Macam ni lah kamu jawab. Okay? Nampaknya murid sudah banyak yang faham tentang tajuk ni. Kalau saya tengok pun bagus. Ada yang buat dengan baik. Oke, sudah siap? Siap. Kuat sikit, sudah siap? Siap. Bagus. Jadi sekarang saya minta kamu bawalah kertas kamu ini ataupun lembar kerja kamu ini ke dalam kumpulan pakar. Sudah bergerak sekarang.
Ya. Tahu bagaimana? Paham tak? Ada alur spektrum pada biji. Baiklah, sekarang murid kita sudah selesai untuk pembentaangan. Jadi saya nak kamu balik dalam kumpulan jigsaw. Kumpulan, kertas dalam juga kumpulan. Jadi itu dibincang dalam kumpulan jigsaw. Oke, kita ajarkan. Oke, sekarang kamu boleh berbincang dan jawab soalan itu, ya. Dia besar kan? Besar. Kalau dekat besar. Oke, sekarang saya rasa ada yang sudah siap. Oke, kita sudah siap. Silakan hantar ataupun kita bagi kita kumpulkan kertas itu dan bagi pada kumpulan jigsaw yang lain untuk menyematkan. Oke, saya bagi sekarang. Kumpulkan, saya tahu dah siap. Kumpulkan. Dah selesai? Dah bagi ya? Baik, kalau dah bagi, sekarang kita buat penyemakan. Penyemakan untuk ini. Saya akan bantu kamu untuk buat penyemakan. Baik. Dalam rajah tersebut kita ada
beberapa jenis ratas yang digunakan yaitu lampu pikir, apa lagi? Bola dan screen. Lalu ada 3 ratas yang digunakan. Selepas itu kita kaji lagi jadwal keputusan di bawah tu. Baik, jarak bola dari sumber cahaya dan sebelah itu apa? Cahaya bayang. Baik, kita tengok jarak bola dari sumber cahaya. Sekiranya 25 cm. Saiz bayang-bayangnya terbentuk seperti mana kata perbezaannya dengan 45 cm. Mana yang lebih dekat? 25 dekat kan? Bagaimana bayang-bayang yang terbentuk? Besar. Kalau 45 cm itu besar atau kecil? Sebab objek itu jauh dari sumber cahaya. Bagus, kamu faham. Jadi untuk itu kita jawab soalan A. Lukiskan saiz bayang-bayang bola R dan S pada peta yang disediakan untuk menunjukkan perbandingan saiz bayang-bayang. Nah, jadi di sana kita nampaklah peta itu dan lukislah dalamnya. Jadi saya tengok jawapan yang kamu buat. Ada juga yang betul. Baik, R itu sebenarnya kecil ke besar? Besar. Bagus, yang R adalah besar kan? Tandahkan S itu kecil. Yang betul tandahkan betul, yang salah tandahkan salah. Kemudian soalan yang kedua. Berdasarkan kenyataan di atas, nyatakan pemberi upaya yang dimanipulasikan. Apa pemberi upaya yang dimanipulasikan? Jarak bola dari sumber cahaya. Bagus. Ada jawapan dalam kertas sendiri. Salin saja itu jarak bola dari sumber cahaya. Kemudian, apakah pemberi upaya yang bergerak balas? Saiz bayang-bayang. Bagus. Jadi kita sekarang sudah dapat manipulasi dan kemudian sains yang bergerak, ataupun pemberi upaya yang dimanipulasikan dan pemberi upaya yang bergerak. Balas. Bila kita gabungkan dua ini, dia akan jadi satu jawaban. Jadi boleh digunakan untuk membuat hipotesis. Apakah hipotesis yang boleh dibuat berdasarkan eksperimen di atas? Semakin dekat jarak bola dari sumber cahaya, semakin besar saiz bayang-bayang yang terbentuk pada screen. Bagus. Nampaknya jawapan itu macam sama saja. Semua memilih yang besar. Kamu ada 2 jawapan selain daripada 1 itu. Sama kalau bagi mereka yang memilih jarak dekat, dia kata semakin dekat bola itu dengan sumber cahaya, semakin besar bayang yang terbentuk pada screen. Dan ada yang memilih jawapan yang seterusnya, kalau kamu nak pakai yang ini boleh juga, semakin jauh jarak bola daripada sumber cahaya semakin kecil saiz bayang yang terbentuk pada screen. Ya, itu tadi ya. Jadi sekarang kamu boleh kira berapa markah yang kamu dapat. Jadi kita akan ratakan markah itu supaya kita tahu berapa ratus. Saya tahu kamu tak biasa buat, Oke, kumpulan ini berapa ratus? Semua betul kah? Ya. Oke, 100%. Yang ini? Hah? Semua betul. Semua betul juga? 100. Nah, yang ini? Semua betul juga? Bagus. Yang ini? 80? 100. Yang ini? 90%. Yang ini? 90%. Nah, jadi ada 3 kumpulan di sana tampaknya berjaya mendapat 1 patut tepukan untuk mereka. Oke, sebenarnya kumpulan yang menang itu ialah kumpulan yang kamu semak. Yang ini kumpulan apa? E kah B kah sih? I. Kumpulan I yang menang.
Yaitu kumpulan mana? Ini. Yang itu kumpulan mana? E. Mereka menyemak kumpulan E. Jadi kumpulan E lah yang dapat 100. Bagus. Yang itu kumpulan C. Ya. Jadi kumpulan C yang ini ya. Dapat yang semua kumpulan depan ini yang dapat 100. Sebenarnya mereka menyemak atas kerja. Ya. Baik. Jadi itulah saja yang saya sampaikan pada hari ini. Tapi untuk penutupnya, sebagai penutupnya saya nasihatkan kamu lah. Cahaya adalah amat penting untuk kita ya. Jadi kita harus bersyukur kepada Tuhan karena telah memberi sumber cahaya kepada kita untuk terus hidup. Oke? Jadi bersyukurlah ya. Apa orang yang rasa bersyukur katakan? Bagus. Itulah istimewaan Tuhan yang Maha Esa ya. Dia sebelum itu saya nak menyanyi sebuah lagu. Mau dengar? Sebuah lagu nanti kamu coba pahamkan apakah yang disampaikan oleh lagu saya itu. Apakah yang berkaitan dengan lagu saya. Ya, dengar. Di timur mula bercahaya, matahari semakin terang, apalagi sang surya, sinarnya mengelilingi alam. Selamat pagi putra putri, selamat pagi anak negeri, kita sambut hari ini. La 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 la. Apa yang kamu dapat paham? Berkaitan dengan apa lagu saya tuh? Cahaya. Ya, sang surya. Apa sang surya tuh? Matahari. Ya, matahari ya. Kita mempelajari cahaya kan? Tajuk kita tentang cahaya. Jadi minggu bulan yang lepas pun kita dah habiskan topik itu. Jadi ini adalah ulangan juga. Oke, bagus. Jadi sekarang saya tahu kamu dah habiskan topik. Saya akan bagi kamu satu lagi sesi untuk nih alam lembaran kerja. Itulah kita sudah bagi ya. Supaya kamu dapat lembaran kerja untuk individu. Tapi untuk individu ini, saya nak kamu masuk dalam kumpulan pakar. Supaya kamu dapat meniru. Oke, masuk sekarang. Oke, semua dah dapat kertas? Oke, kalau kita boleh jawab sekarang. Nah, ini tak ada peluang nak meniru lagi sebab orang yang dalam kumpulan kamu itu adalah orang lain, orang yang daripada kumpulan yang tak sama. Okay? Jadi jangan bagi peluang dan meniru kerja kamu. Baik. Sudah siap? Bagus, sudah siap. Jadi bila dah siap, tukar kertas kamu diarahkan di sebelah kamu tu. Dia akan semak nanti ya. Baik, kita akan semak sama-sama ya. Saya akan tunjukkan jawabannya nanti. Oke, sampai ya. Oke. Yang pertama, siapa nak baca soalan? Oke, bagus. Baca. Apakah yang kelihatan Berdiri. Apakah yang kelihatan pada screen apabila cahaya dipancarkan pada permukaan cermin itu? Oke, apakah yang kelihatan pada screen apabila cahaya dipancarkan pada permukaan cermin itu? Cahaya.
Ya, spektrum cahaya. Dalam wajah ini kita ada pipit, cermin, dan screen. Jadi bila kita pancarkan cahaya, satu benda yang terbentuk pada cermin itu nanti akan kembali kepada screen. Oke? Spektrum cahaya ya. Spektrum cahaya ini bapak jadi cahaya apa? Berapa? 7. Yalah 7 lah, 7. Itu warna pelangi. Bolehlah simpan kertas kamu dan sekarang saya nak bagi satu borang soal selidik untuk kamu isi ya. Untuk kamu isi yang berkaitan dengan pembelajaran kita pada hari ini ataupun 2 kali dah kita mengadakan pembelajaran ini. Jadi saya nak respon daripada kamu. Macam mana ini pembelajaran saya bagi ini? Baguskah ataupun tak baguskah? Yang ini namanya pembelajaran kooperatif, paham? Yang biasa meja satu-satu tuh pembelajaran tradisional. Aku bezakan yang kita belajar yang cikgu baca di depan, itu yang sekarang kamu bergerak itu jangan contoh. Terus baca dan isi. Ini untuk individu saja. Oh ya. Oke, senang saja. Sila tandakan tik pada ruang yang disediakan. Tik sudah baca, tik. Oke. Dan yang kedua di belakang itu juga kamu berhenti. Tengok yang di belakang tuh ada satu lagi kumpulan soal selidik untuk jitsu kamu. Terus kelas masa hari ini dan sebagainya. Nah, bulatkan jawabannya betul itu sudah senang aja yang ini. Oke. Oke, ada yang sudah siap? Oke, yang sudah siap boleh bagi yang ketua kumpulan untuk kumpulkan dan boleh hantar kepada saya. Yang ini sudah yang saya minta. Latihan yang lain itu belum. Oke, sudah sebentar.
Oke, kita pulang berangkat. Oke, terima kasih karena telah menjawab soal sedikit ini. Jadi kita akan tengok nanti apa perbedaannya dengan pembelajaran tadi. Nah, untuk itu saya ada habiskan kelas kita pada hari ini dengan satu nasihat kepada saya ya. Itulah tajuk kita tadi, ialah tentang cahaya. Jadi saya ulang sekali lagi, bersyukurlah dengan pemberian anugerah yang Tuhan dah bagi kepada kita, yaitu cahaya boleh membantu kita melihat dan boleh membantu kita untuk membuat apa-apa aktiviti kehidupan seharian kita ya. Jadi itu saja. Oke. Kelas berdiri semua. Terima kasih.